200 kios burger sedia ditawarkan sekitar ibu negara kepada mereka yang berminat memulakan perniagaan, terutamanya belia yang kehilangan kerja akibat COVID-19. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa berkata kios berkenaan hanya dikenakan sewaan bulanan serendah RM208. Selain sewa murah, bimbingan dan modal awal menjalankan perniagaan turut disediakan. Kita pakejkan sekali. Bandar Raya tunjukkan tempat di mana. Bandar Raya bagi lesen. Kita bagi stall. Dia dah datang belajar buat burger sikit. Buat. Ya? Kalau dapat 2-3 ribu sebulan daripada duduk menganggur saja, lebih baik. Lalu saya dah pilih satu apa tu syarikat yang sanggup membuat kerjasama ni, dan Bank Pertanian dah bagi satu apa tu bantuan modal 3 juta. Setiap satu stall tu kos dalam 15 ribu. Jadi dia perlu dah hanya daftar je nanti dengan Bandar Raya. Tan Sri Anwar bercakap kepada media selepas melancarkan penjenamaan wilayah persekutuan sebagai wilayah prihatin di Putrajaya.